Ini dia memang berharga RM38.39 macam tu, tapi dalam tu dia ada shop. Kita boleh shopping lah. Okay, so ada banyak stickers, ada beberapa features yang kita boleh beli. Okay. Ia boleh digunakan di, of course lah, iPad, sebabnya nak menulis kan, kita guna pensel di iPad. Apabila kita dapat notebook ni, kita akan juga ada di dalam iPhone kita dan juga MacBook. MacBook pun boleh juga. So yang terbarunya di MacBook lah. Ketiga device inilah. Okay. Alright. So far macam tu eh. Okay go. So kalau ada apa-apa boleh tanyalah eh. Alright. So bismillahirrahmanirrahim. So saya mulakan lah. Okay. Okay. Sebelum tu saya nak tanya cikgu-cikgu dulu. Apakah aplikasi yang cikgu-cikgu biasa gunakan semasa mengajar pelajar-pelajar? Okay. Tadi macam cikgu Saadah kata, cikgu Saadah share dia menggunakan okay. So cikgu Saadah pun dia memang iPad user, so dia nak annotate tu guna pensel, so guna Keynote. So macam mana dengan cikgu-cikgu lain? Boleh tak? Okay, kalau bersuara ataupun nak tulis dekat chatbot pun boleh. Biasanya kalau mengajar tu macam mana? Dia bercakap. Kalau cikgu boleh bagi. Okay. Cikgu Nur Ayu. Ustaz Hussein. Cikgu Ustaz Hussein boleh respon? Macam mana? Saya masih guna laptop lagi lah. Saya guna Teams. Lepas tu guna slide daripada PowerPoint lah. PowerPoint. Lepas tu banyak-banyak secara ni lah, kuliah lagi lah. Sebab pendidikan Islam kan. Maksudnya mengajar menggunakan PowerPoint. Di dalam. Ya, guna PowerPoint. Oh, okay. PowerPoint. Tulis-tulis pun dalam tu jugalah. Ya, yeah, ya. Yeah. Apabila Ustaz nak share dengan student macam mana? Saya share screen ya. So maksudnya bahan yeah. Tu? Bahan tu ada yang saya buat sendiri, ada yang unit file sediakan lah. So maksudnya lepas habis mengajar, Ustaz ada share tak bahan yang Ustaz dah ajar tu dengan student? Ada. Tapi dalam bentuk PDF lah, sebab PowerPoint boleh edit kan. Right. Okay. So Ustaz pernah guna Notability ke sebelum ni? Untuk pengajaran PDPR ni belum gunalah, tapi untuk personal saya memang gunalah. Untuk buat minit syarat, laporan, apa tasmik Quran. Macam itulah. Okay. Oh, memang dah ada lah, dah beli eh. Memang saya guna jugalah. Cuma saya tak sebab tak habis explore lagi, saya tak guna untuk share kat kelas lah. Sebab masih tak habis belajar lagi. Okay. Thank you Ustaz kerana join petang ini. Okay, alright. So, so sekarang saya share lah. Okay, terus. Bagaimana Notability ni secara personalinya membantu saya lah di dalam PMP saya. So seperti Ustaz Hussein sebut tadi, dia menggunakan Notability app ni untuk kerja-kerja mungkin perkeranian lah sebagai seorang guru, apa mencatat kan semua cikgu kan, memang kita kena cakap macam-macam. So saya akan bahagikan sesi saya kepada tiga. Yang pertama saya akan share, so kita kan guru, so kalau saya sendirilah eh, saya tak pasti guru-guru lain, tapi pada saya mungkin sama dengan saya, kita punya sumber rujukan utama kita adalah buku teks. Tambah pula buku teks KSS
KBSM ini yang baru ni sangat bagus, saya suka berbanding dengan yang KBSM sebelum ni sebab dia ada banyak information kan, dia ada QR code, dia ada AR, so baguslah. Tambah pula untuk untuk chapter yang tiada di dalam KBSM sebelum ni, memang saya suka guna buku teks. So, saya akan share bagaimana saya menggunakan notability ni dengan textbook. Okay, untuk mengajarlah maksudnya. Okay, yang kedua, saya akan tunjukkan bagaimana saya menggunakan notability ni untuk saya sebagai seorang guru, kita memang menanda kerja-kerja pelajar. Di samping tu kita ada banyak quiz, ada banyak exam macam trial kan, trial paper. So bagaimana saya gunakan notability ni untuk saya menghasilkan sumber rujukan mereka berdasarkan paper trial, paper peperiksaan itu. Okay. Mungkin ada juga yang pernah tengok saya share saya punya hasil kerja working saya di dalam trial tu. Okay, dan last sekali menghasilkan nota. Mungkin ada yang sebelum ni saya mungkin ada yang pernah tengok saya ada share nota yang yang terbaru yang gravitation tu, right? So saya akan share lah untuk tiga perkara ni. Okay. So untuk cikgu-cikgu yang belum ada notability pun tak apa. Kita boleh tengok dulu, mungkin lepas tu cikgu decide lah sama ada nak memiliki notability apps ni ataupun tak nanti. So no problem. Okay, kiranya kita bolehlah tambah ilmu pengetahuan kan. Nah, saya pun selalu juga share join kursus-kursus tentang app ni, tapi akhirnya saya akan fikir, oh adakah saya memang akan betul-betul gunakannya dan saya akan guna. Dan apabila saya share dalam Facebook tentang saya nak buat course ni, saya pun dapat feedback daripada kawan saya. Dia cakap rupanya dia pun memang guna notability app ni dah 9 tahun. Saya macam, oh dah 9 tahun rupanya notability ni. Saya sendiri pun tak tahu. So dia kata it's very good app lah sebab tu dia stick dengan app ni sehingga dah 9 tahun. Saya tak sampai 9 tahun, saya baru saja. Sebab yelah saya guna iPad pun tahun 2014. Okay, 2014 saya. Alright, so kalau cikgu-cikgu buka, okay, notability ni, so ini adalah simbol dia lah, app itu, notability, eh. Okay, bila cikgu-cikgu buka, saya tak pasti paparan cikgu macam mana sebab bergantunglah pada cara kita susun ni semua. Tapi basically inilah, kenapa saya suka notability ni, semestinya dia pada saya dia mudah. Kemudian kalau tengok sini colourful, saya sukalah. Walaupun saya cikgu sain, cikgu sain ni macam skema kan, tapi saya suka yang berwarna-warni macam ni. Kemudian dia senang nak manage lah pada saya, dia senang nak manage. Okay, dan kita boleh buat folder, divider, kemudian ada stiker semua. Okay, ini nanti kita tengok. Sekarang seperti yang saya kata, saya akan share textbook. Textbook atau sebenarnya apa-apa bahan lah yang kita nak ajar pada student kita. So biasanya kita akan dapat daripada Telegram, kan? Saya sebut kat Telegram. Ini cikgu-cikgu yang dah ada app ni boleh buat bersama. Kita ambil satu buku teks, satu bahan. Okay. So di Telegram kita. Okay, kalau cikgu ada soalan boleh tanya atau boleh respon. Okay. Saya buka buku teks form 4 ni. Okay, sila saya tap. Okay, di sini ada share button atas sekali kanan ni. So bila saya tap share, okay, di sini kita akan diberi option untuk kita buka textbook ini dalam apa. Okay, di dalam apa. Kalau sebelum ni, saya sebelum notability ni, saya biasa guna books. Ni books.
Okay, Books ni adalah free app. So, saya biasa annotate di situ. Okay, so bila saya dah beli Notability ni dan Notability di offer lebih feature, so saya beralih ke Notability lah. Tapi ada juga lah saya masih guna Books. Okay, so saya open di dalam Notability. Okay, sekarang kita diberi pilihan sama ada nak masukkan kita punya textbook ni di dalam create new note ataupun add to existing note. Okay, untuk new note maksudnya dia memang duduk di dalam folder baru lah. Okay, kalau add to existing note akan masuk ke dalam note yang sedia ada. So saya ambil create new note saja. Okay, di sini ada note title, subject. Subject tu yang saya kata tadi, macam tengok saya punya Notability tadi, saya tu berwarna-warni kan. Yang berwarna-warni itulah subject. Okay. Kita boleh pilih kita nak letak dalam subject yang mana yang kita dah ada. Okay, so saya ambil saja. Kalau tak pun tak apa, kalau tak ada subject lagi, letak je dalam memang unfiled notes lah. Kadang-kadang saya ada je nota yang saya tak file kan. Tak letakkan di dalam certain subject ya. Okay. Kemudian kita boleh pilih kita nak page berapa. Okay. Kita boleh pilih. Okay. So saya ambil jelas semua. Zila. Ya. Yang textbook ni Zila ambil daripada Telegram ya? Ya. Kalau ambil daripada source lain boleh tak? Macam nak buka daripada source lain. Macam dari Telegram makeup memang tak ada pun. Anything yang dah save. Okay. Contoh akak ada dekat mana? Files ke? Sekejap. Tapi tak sure lah. Sebab sebelum ni yang KPM textbooks tu kan yang buka kat situ je. So tak sure boleh. Boleh buka dari situ ke? Itu akak buka dalam apa? App KPM textbook. Oh, dia ada app. Ada website yang tak? Ada app. Akak pernah download app dia. Lepas tu dia KPM textbook. Lepas tu, tapi masalahnya sekarang ni textbook yang dah pernah download sebelum ni okey lah. Kalau yang baru-baru ni tak boleh nak download dah. Tak tahu kenapa. But, dia macam book sejak laku app dia bila kita buka dekat situ. Saya share kat chat boleh? Ataupun sharekan kat Telegram satu textbook ke apa ke bolehlah nak try. Okay, saya share terus. Okay, thanks. Rasanya boleh savekan dulu dekat kita punya drive kan. Lepas tu buka, open dekat drive tu. Klik dia, nanti open dekat Notability. Saya try macam tu. Yang daripada KPM tu ke? Daripada KPM textbook? KPM tu saya download masuk dalam drive saya dulu. Okay. Lepas tu, dekat drive tu akak buka balik, klik dia nanti dia kita macam dia terus tanya kan nak open dekat mana. Lepas tu yang macam Cikgu Zila tunjuk tadi lah open, open dekat Notability. Itu yang saya try lah. Saya pun beginner ni nak belajar. Tak apa, sama-sama ni. Thank you for sharing. Saya try juga. Yang ni saya try daripada book pun boleh juga masuk ni. Baru try. Dari books ya. Okay. Dari books senang sikit kot KPM textbook tu tak faham sangat. Tak pakai dia. Tapi dari front page. Sebab bila kita masuk tu tadi saya buat bila dah masuk dia tak boleh share. Bila dekat front page tu yang titik tiga tu boleh pula. Saya pun try je lah tadi juga. Okay, try lah tengok. Kak Asma, saya try sebab akak kata dia daripada apa? App. KPM textbook tu dia So saya tak pernah try pada situ. Tapi kalau akak download, so sekarang saya sedang tadi saya insert saya punya ni saya punya buku teks ni masuk dalam cloud. Kemudian saya nak share kat dalam chat. So akak boleh tulis kat tapi dalam chat ni kat mana? Sebab akak masuk as guest macam tak jumpa pun chat. Dia punya chat room ni. Dan Julia tak chat. Tak nampak pun. Dia put me on hold, raise my hand, dial pad background effects, turn off incoming video. Tak ada pula mana chat tak reti. Itu yang Zila kata tadi, tolong tengok chat tu. Chat pun tak jumpa atas mana. Sorry.
Tak apalah, nanti melambatkan Zila. Tak apa, tak apa. Akak try buka any other books lah. Nanti melambatkan pula. Jadi gambar orang. Okay, tak apa. Sebab masuk as guest kot tadi agaknya. Tak apa, tak apa. Zila proceed je lah. Nanti akak buka mana-mana yang ada ni. Okay. Tapi very good question lah. Maksudnya kita nanti akak try untuk akak download dan akak save kat dalam mana-mana files ke. Then bila right. akak ada itu, so akak open je dekat daripada files tu ataupun iCloud Drive tu. So buka kat open in Notability. Ni PDF file right. pun tak apa kan? Ya, yeah. Alright. Okay. Sekian saja. Okay. Oh, tadi buku teks saya tu. Okay. Oh, tak masuk lagi tadi. Sekejap, sebab sekali. Okay, import. Done. Alright, dah. Bila dah done tu, dia memang adalah dalam Notability kita. Okay, sekejap tak masuk pula. Okay, so ada ni di sini. So Fiz, dia akan ada dalam all notes ataupun kalau cikgu masukkan kat dalam subjek cikgu, dia ada dah dalam subjek tu. So kalau kat sini di all notes, kat atas tu ada atas yang ditulis no subject. Sebabnya kita tak memasukkan dalam mana-mana subjek lah. Okay, so dekat sini dia tulis full number 2 sebabnya saya dah ada dah physics form 4 textbook ni sebelum ini. So dia jadi number 2 lah automatic. Okay. So sebelum saya masuk situ, saya nak perkenalkan dulu features apa yang ada di sini. So kat sini hujung atas kiri ni adalah edit. Okay, so edit, bila kita tap edit, kita boleh menamakan kita punya notes lah. Dia automatic jadi macam paparan editing begini. So kita boleh tukar. Okay, kemudian kita ada, kita boleh rearrange kita punya subjek ni macam. Okay, saya nak tukar saya punya Alia kelas ni, saya nak turun ke bawah, ke atas, semua boleh. Okay. So macam tu. Kemudian, okay, that is about editing lah. Edit. Kemudian yang kedua ni, yang empat segi arrow ni adalah share. So kita nak share ke mana. Alright, tu nanti kita tengok juga. Plus. Plus kita nak create subject dan juga divider. Okay, subject ni atas sekali, yang bawah under subject tu namanya divider. Okay, kalau tengok dekat sini saya punya Notability ni, ini saya punya subject. Tapi tapi di bawah fizik ni ada divider. Okay, ada divider. Bila saya tap fizik, so ada keluar divider. Okay, begitu juga dengan road to success. Bila saya tap, bawah dia ada. Okay. Kemudian, okay, dia ada search yang magnifier ni. Okay, kalau kita nak search kita punya notes, kita search je di sini. Contohnya nak cari paper 1, ada tak? Okay, ha, so dia keluarlah semua paper 1.
Okay, itu search. Kemudian yang di sini adalah import. Kita nak import daripada mana. Okay, macam tadi yang Cikgu Asma tanya tu, file kan, kita letak di files ke, di Dropbox ke, mana-mana. So kita boleh ambil daripada situ. Okay, kemudian yang A pencil ni, kita nak memulakan nota kita yang baru. Apabila kita nak memulakan nota kita yang baru, kita tap pencil yang hujung sekali kanan itu. Okay. So, kita buka buku teks kita. Alright. Okay, di sini pula saya nak share yang ini. Fazila nak tanya. Ya. Kan yang lepas tekan pencil tadi tu kan. Lepas tu kenapa Kak Zila punya ada color pink, hijau, ada warna-warni tu? Yang ni ke? Yang mana? Yang bentuk mata pencil tu, ha tu. Okay, ni nanti akak share. Okay. Alright, okay. Bagus, thank you. Okay. Tadi kita masuk textbook dulu ya. Eh. Okay, ini pun sama kan? Ada saya punya pencil ni kan? Saya punya favorite tools. Ni nama dia favorite tools. Eh? Okay, sebab tu saya share dia dulu. Okay, yang atas ni empat segi, arrow ni adalah, okay. Kalau kita guna sebenarnya dia sama je dekat keynote ke kat mana ke, dia punya button tu sama saja rupa bentuk ni, eh. So dia familiar lah dengan kita. Okay, di share ni dia ada kat situ create public link. Okay, create public dah, suara tak berapa nak dengar lah. Kakak yang tak dengar, kakak yang tak okay. Orang lain dengar kot. Zila dengar macam hujan-hujan sikit. Oh, Cikgu Liza boleh tolong mute tak? Okay, boleh dengar ke? Okay, dah cantik. Alright, okay. Okay, apabila kita pergi ke share ni, di share untuk notability ni, kita boleh share nota kita ni secara online. Tapi dia hanya available untuk 10 note sahaja. Dan saya pun memang tak biasalah share online ni kan. Sebab saya bagi PDF pada student saya dalam Telegram kan. So habis cerita. Tapi kita boleh share nota kita ni di online. Kemudian apabila kita buat editing, automatically student kita pun akan dapat juga nota tu yang telah di-update. Macam tu lah. Kalau cikgu-cikgu biasa contohnya di di pages, app, di keynote pun sama. Ada yang add contributor tu. Add contributor tu maksudnya apa yang owner buat, orang lain pun akan dapat juga automatic. So dia online macam tu lah. Okay. Kemudian kita nak share ke email ke, kita nak print ke pun boleh. And then yang biasa saya gunakan adalah bawah ni lah, ada apps. Okay, ada apps ni kita nak bawa ke mana lah kita punya nota ni. So dalam format apa? Format PDF ke? Format note? Format note ni maksudnya format notability ini. Okay, ini kalau ada orang yang ada notability lah kan. So kalau student kita tak ada, so tak perlulah. Ataupun kita nak share dalam bentuk image. Okay, ataupun RTF, rich text format. Dan biasanya saya memang ambil PDF lah. Kadang-kadang image pun ada. Okay. Di sini kita nak share. Kita boleh pilih muka surat berapa yang kita nak share. Sebab macam kita buka textbook ni kan. So ada banyak muka surat. Takkan kita nak share semua. So kita boleh select yang mana yang kita nak. Kemudian ya, of course lah paper ni kita nak. And recording. Yeah. Recording nanti saya akan share. How we want to record the notes di note ini. Kemudian password. Password ni macam security lah, eh. Macam kita hantar email kan, ada yang nak apa encrypted semua tu kan. So that is the one lah. Alright. Kemudian kita pun boleh view lah kita punya PDF macam mana sebelum kita share. Alright, that is share. Okay, kemudian T. T ni adalah of course lah T tag. Text, dan kita boleh buat kita draw notes dulu, draw textbook dulu.
Okay, kita draw text box dulu dan kita type note kat dalam tu. Ini menaip lah, maksudnya fungsi menaip. Okay, so macam ni. Kita, cikgu-cikgu boleh gunakan pensel kalau cikgu ada. So, type. Fizik. Macam tu. Okay. So, dia jadilah type. Okay. Kemudian, ini adalah pensel. Okay, ini yang Cikgu Liza tanya tadi. Pensel kita. Okay, apabila kita tap pensel ni. Okay, dia ada mata yang biasa ni. Dan juga mata yang yang tak sama ketebalannya tu. Alright. Okay, mata yang dengan pelbagai diameter of pen tu lah, mata pen dan juga warna. Dan dia pun ada, bila cikgu slide tu, dia ada garis putus-putus. Okay, pun boleh juga. Okay, so ada 12 ketebalan mata pen. Okay, alright, color. Kala pula, kalau cikgu dapati, kalau cikgu baru beli app ni, warna tu basic dia, tapi saya dah tambah tambah warna dalam saya punya ink ni, warna pensel ni. So pergi tab plus, so kita bolehlah pilih mana yang kita nak. Agak-agak je. So dia adalah kod-kod tu. So buat je plus, so automatic dia masuk situ. Okay. Begitu juga dengan highlighter. Sebelah pen tu adalah highlighter. Highlighter pun sama. Dia ada dua ketebalan highlighter. So highlighter yang satu tu macam ni. Satu lagi kalau saya pilih yang mata macam ni. So dia macam bila kita tekan dia tebal. Bila kita tak tekan sangat dia jadi nipis. Macam tu. Alright. Samalah macam pensel tadi. Pensel kalau saya tekan dia satu macam ni. Tapi bila saya tap yang ketebalan tak. So dia jadi macam ni. Okay, dia macam macam pen, ink pen, dok basah kan, dia tekan macam tu. Alright. Kemudian pemadam, eraser ada dua jenis, whole ataupun partial. Kalau whole, kita padam sekaligus hilang. Tap saja dengan pensel, Apple pencil, sekali hilang. Kalau saya ambil partial, so sikit-sikit. Dan juga ada 12 jenis pemadam, bukan jenis, 12 ketebalan, what I would say. Contohlah pemadam kecil-kecil sini. Okay, nak besar terus, so macam tu. Okay, next. Alright. Saya patah balik. Sorry. Saya nak terus pergi favorite lah. Okay. Okay, katalah tadi saya ambil warna hijau. Saya suka warna hijau. Okay. Ni hijau kat bawah sekali ni. Saya suka. Saya selalu guna. Saya pergi dekat favorite. Okay. Saya tap je favorite. Automatik dia masuk dekat atas tadi yang Cikgu Liza tanya tu. Okay. So tap saja favorite. Apa yang kita biasa guna. Tap saja. Begitu juga dengan pen, highlighter pun sama. So maksudnya atas ni adalah saya punya favorite tools. So biasa kalau. So kita boleh je lah terus ambil. So, tak payahlah kita nak tap pensel nak pilih-pilih lagi kan. So macam tu. Alright. Pemadam pun sama, kita boleh masukkan favorite kita. Okay. Setelah kita masukkan dalam favorite, kita still boleh edit dia Tak perlu buang. Kita edit je. So at least kita mesti ada pemadam, ada highlighter, ada pen kan. Sebagai seorang guru lah. Okay. Kemudian sebelah tu adalah lasso Sebelah pemadam tu adalah lasso untuk kita select. Selecting tools. Okay, kita nak select tu sama ada yang tak uniform ataupun yang uniform. So, contohnya kalau saya ambil yang yang sekarang ni yang tak uniform tu, so nak select macam tu. Ha. Kita guna pensel kita select.
Contoh saya nak select fizik eh. Select fizik, saya select. Okay. Bolehlah copy ke apa. Kat sini optionnya copy kan. Okay, copy ni bolehlah kita paste ke somewhere else. So that is lasso. Kalau kita ambil part segi ni, dia jadi part segi lah. Kita nak select dia dalam uniform shape. Okay, so itu gantung. Okay, kemudian yang gambar tangan ni, jari ni. Gambar tangan ni adalah apabila kita nak scroll kita punya nota ni eh. Kita nak scroll instead of kita guna kita punya jari, kita boleh guna Apple Pencil kita. Okay, so just sekarang ni saya sedang scroll menggunakan Apple Pencil. Okay, so saya tak guna jari. Macam itulah. Okay, sebelah ni, ni. Yang sebelah ni kalau macam saya sekarang, saya ada paparan yang laser ni. Saya rasa cikgu-cikgu tak ada sekarang kerana ini hanya appear apabila online saja. Okay, apabila kita dalam mode presentation mode. Okay, bila kita pancar, kita share screen ke sekarang baru dia keluar. LCD pun ada, cikgu. Okay. Alright. So macam sekarang kan, saya nak ajar tajuk heat eh. Okay, saya beritahu pelajar. Ni yang saya suka ni, dia ada pointer ni eh. So pointer ni, laser laser ni, kita boleh nak on ataupun off dia punya laser tail. Kita tengok eh, perbeza pointer ni. Okay, kalau saya off kan, so dia macam okay, heat. Dia keluar satu saja, macam bullet macam tu. Okay, tapi kalau saya on laser tail, so dia macam panjang macam tu. So bila kita tarik, kita up, kita tak tekan dah dengan Apple Pencil kita, dia akan hilang. Macam tu. Saya selalu suruh pelajar membaca kan, dalam kelas online kan, saya suruh dia baca. So waktu mereka baca tu, saya guna laser ni. Pointer, okay. Baca 4.1 thermal equilibrium. Okay. Adalah penunjuk kan, pointer. Kalau tak, orang lain tak tahu kat mana dia baca kan. Entah ke mana-mana hal. Okay, 4.3, specific latent heat. Oh, okay, nampak. Contoh. Okay, kita bila nak mengajar tu, dia ni, nampak? Dia, ada pointer lah. Boleh tukar warna? Nak hijau, kuning, merah? Okay. Kak Zila orang nak tanya. Macam mana pointer tu boleh ada tadi? Kalau kita kelas online dia ada? Ya, kalau kita buat slide, kalau kita present, waktu presentation baru keluar. Oh, mode presentation. Kalau kelas online kita sekadar share screen tak keluar kan? Kalau share share screen keluar. Ada. Dia mesti ada. Nanti esok saya tengok. Okay. Terima kasih. Cikgu Azila, kita dalam ni tak ada auto shape ya? Ada. Kat mana tak jumpa. Okey. Okay. Okay, cikgu dah lalang cikgu tanya kan. Okey. Kita pergi satu bab dulu, kita ngajar eh. Kita okey, so contohnya saya nak ajar physical quantity ni. Okey, physical quantity apa saya nak cakap, nak relate eh dengan shape. Saya nak buat bentuk triangle eh. So saya ambil satu pen. Okay, pen. Atau kalau dah ada tools favorite ni, ambil je lah. So, kata saya nak buat bulatan eh. So, kita hold saja dengan Apple Pencil, dia automatic jadi bulat. Oh. Oh, hold sahaja. Selalu buat bengok-bengok. Hold saja. Jangan lepas lagi dia tak straight ataupun dia tak jadi shape yang cikgu nak tu. Okay. Thank you. Maksudnya kalau dia tak jadi tu, maksudnya dia dah putus dah garisan tu. Okay. Alright, thank you cikgu. Okay. Tapi dia kena ni lah. Kena cepat-cepat lah sebab kalau tak dia terputus kan. Ni tak jadi ni. Saya biasa buat bulatan, kalau part tiga segi. Tiga segi. Kemudian kita boleh adjust. Kalau kita dah buat satu bentuk tu pun,
So kita boleh adjust lah dia punya shape tu semua. Okay. So dia sebenarnya walaupun kita dah siapkan bulatan kita tu, kita boleh edit dia lagi. So tab, Kak Sada ada nak tanya ke? Kak Sada angkat tangan. Tak. Okay. So ada apa? Angkat tangan. Raise hand. Okay. Walaupun kita dah siap kita punya bulatan tu kan. Apabila kita tap, kita boleh edit dia lagi. Okay. So itulah. Kita nak duplicate pun boleh. So, macam tu. Oh, okay. Terbuka mic eh. Sorry. Nah, dia macam lagi bagus lah dia boleh edit selain daripada notes tu. Yeah. So dia boleh, kita boleh edit dia. Kan? Alright. Kalau cikgu tap dia, kan kita nak edit tu. Cikgu pergi style. Okay? Cikgu pergi style. Ini adalah stroke. Cikgu ambil fill. Fill, dia automatic fill. Alright. Cikgu nak tukar colour ke apa? Okay, macam tu lah. Apabila cikgu dah buat... Zila, sekejap lagi sekali style ambil fill dekat mana? Tap pada shape yang kita dah buat tu. Tap dia. Okay, tap. Besar ada style tak, Kak? Oh, sekejap. Tap sekali je. Tap sekali je dengan jari. Okay, nampak. Style, alright. Start, okay. Nampak dah. Thank you. Ataupun kita boleh ambil lasso. Ambil lasso, kita select dia. Okay, select dia, kita tap. Boleh juga. Sama cara. Right, style. Fill. Ambil. Okay. Alright. Next. Ataupun kita tak nak lah, kalau kita dah tahu dah kita memang nak isi, nak fill kan kita punya shape tu. Tadi kan kita dah siap-siap buat tu, style tu dah memang kita ambil fill kan. So dia akan automatic, dia akan fill lepas ni. Tu. Automatic dia akan fill. Selagi kita tak ubah setting kita tadi tu. Style, kita ambil stroke. Okay, kalau kita tak nak dia fill, kita ambil stroke. Sorry. Style, stroke. Kenan, yes. Okay, so kita pergi sini. So dia tak ada dalam fill. Kalau kita nak fill, kita tap lah balik. Style, fill. Okay. Alright. So mari kita nak mengajar pelajar kan. Okay. So kita ajar. So saya padam . Saya padam. Saya ambil hole lah. Saya biasa ambil hole je. Okay. Alright. Dah padam. Okay. Kita boleh nak mengajar ni. Kita boleh nak record juga. Tapi personally saya jarang guna recording ni. Sebab saya selalu buat screen recording guna iPad ni. Okay. Tapi saya ajar dulu. Boleh juga cikgu nak guna. Okay. Tapi disebabkan saya sedang record, sedang online ni dia tak bagi saya record. Minta maaf ya cikgu. Sebabnya dia sedang saya punya team ni sedang record. So dia tak boleh konflik lah. Dia ada dua. Tapi cuba cikgu guna. Cikgu try. Boleh tak? And then bagi saya feedback. And then saya boleh ni. Bagi tahu macam Kak Zila nak tanya lagi. Yeah. Screen recording tu kan, kenapa dia record screen je, dia tak record suara. Dulu dia record suara tapi lately ni dia record screen je. Guna iPad eh? Tak, bukan masuk akal. Guna iPad. Guna phone pun sama juga. Okay, Kak ajar . Okay, untuk kita screen recording, kita pergi atas kan, turun bawah kan. Okay. Kita tak akilah. Cikgu akilah. Ya, betul. Okay. Pastikan on microphone dia.
di bawah ni dia mesti hold. Akak tak boleh lah sebab akak tengah record sekarang kan. Hold dia keluar option microphone on atau off. Okay, saya cuba sekarang. Cikgu cuba. Akila cuba. Okay, cikgu lain pun boleh juga. Jadilah nak tanya. Ada microphone off. Okay, terima kasih. Yes, thank you. Yeah. Cikgu positif. Yang kat notability ni, yang timbul mikrofon ni, maksudnya dia rekod suara dengan paparan sekali ke dia rekod suara je? Dia rekod suara dan dia rekod kita punya animation tulisan tu. Tulisan tu. Dia dan kita boleh edit dia punya tulisan tu, dia, kita nak play bersama suara ataupun tidak. Cuba cikgu cuba positif. Ya. Cuba. Sebab ada apa lagi saya nak tulis ni. Apa dia? Teranglah. Kak Zila, kat mana dah nak cari screen recording ke? Daripada atas ni, atas iPad kita, turun ke bawah. Right, kanan, turun bawah. Okay. Yang kau pakai mirror tu ke? Dia dekat bawah. Okay, kalau tak ada, dia mesti warna merah macam akak punya ni, yang sedang bling-bling ni. Klik tu. Ada tak? Tak ada dekat setting kot. Okay, pergi dekat setting. Pergi dekat setting, pergi dekat control center. Control center, okay. Okay. Apa yang ni bersama suara ataupun tidak? Cikgu. Sekejap. Oh ya, saya dah jumpa cikgu. Masya Allah, terima kasih. Alhamdulillah. Saya dah jumpa. Okey. Tambah. Tambah dalam atas tu. Okey dah. Okay. Terima kasih Kak Zila. Okey, sama. So make sure waktu kita nak screen record kita punya iPad tu, kita on kita punya microphone eh. Kalau tak keluar. Sedih nanti cikgu Akila kan. Betul, saya sedih berhari-hari. Okay, so macam tu mic dia. Sebab mungkin kita tak nak record, alright. Okay, ada soalan lagi so far? Yang tadi saya dah try dah, dapat kat sini lah. Maksudnya bila kita cakap tu, dia punya tulisan tu dia jalan sekali. Ya, macam animasi. Kita tulis animasi apa tu, doodle kan. So kita boleh. Cantik. Cantik lah. Okay, tapi suara yang tak sedap. Suara tak sedap. So cikgu, kalau kita buat screen recording ni, kalau kita apabila kita guna screen recording yang iPad ni, yang macam tadi dekat control center tu kan, itu bila kita save, dia akan jadi video kan. So bila jadi video, kita send pada pelajar, dia masih jadi video. So mungkin agak berat kalau pelajar yang akses internet dia kurang. Tapi bila kita buat notability ni, kita guna screen, kita guna microphone ni, kita record audio kita sambil mengajar, nanti dia akan terpecah tau. Bila kita share, dia punya pelajar tu akan dapat satu nota, satu lagi audio kita. Dia terbahagi dua. Cuba cikgu Fawzati buat. Okay, oh, kalau kita record dekat notability. Dah record guna phone ni. Tapi sebab tu sebaiknya kita guna screen recording lah. Itu yang saya kata, kalau internet okey, screen recording tu kan jadi video. So macam okey je student tu nak. Tapi kalau kita share yang guna microphone di notability ni, so dia tak besar. So okey juga pelajar boleh dapat. Cumanya suara terbahagi dua. Satu jadi screen, satu jadi nota, satu lagi jadi audio. Macam kita buat dekat Telegram kan, ada yang function audio tu kan. Okey. Cikgu Fawzati boleh buat tak? Cuba send dekat saya. Dekat Telegram. Nanti apa ni tak? Dah buat kan? Okey, share je. Tak apa. Pendek je tadi. Tak apa.
Tapi maksudnya kalau kita nak video dengan screen recording tu jalan cantik, kalau kita buat macam video screen recording tu off mic tapi kita guna suara yang kat notability ni, dia jadi okey ke? So, tak jadi juga. Oh, dia cuma dia macam kena buat dua kali kerja pula. Oh ya ke? Ha, okey lah. Atik, Atik cuba share dekat akak. Akak yang apa? Yang notability punya audio tu. Tekan share. Nanti akak buka kat sini. Ada app share note. Nanti akak buka kat sini. Boleh tak? Boleh tak Atik? So, on paper, on recording. Boleh tak? Tidak ya. Ah, dia jadi macam ni lah. Dia ada nota kat atas. Tapi ini tadi contoh je. So dia ada nota dekat atas. Kat bawah tu kita punya audio tu dia pecah. Macam tu lah. So pelajar tu boleh lagi tengok nota kita. Tapi kita punya audio tu dia pecah lah. So dia punya file tu kecil lah. Kecil daripada video tadi tu. So depends lah pada pada cikgu-cikgu lah. Saya nak tanya. Ya. Yeah. Bila kita buat audio tu kan, kalau kita nak delete, macam mana nak delete kan? Macam kalau kita rasa macam kita dah tak dengar lah suara. Okay. Kita nak delete record audio kita. Kalau nak delete dia memang kena delete satu tu. Dia tak boleh edit-edit macam tu. Dah tahu saya lah. Oh, dia simpan di pada page tu eh. Pada page yang kita buat tu. Ya, dia di page tu sahaja. Okay. Okay, alright. Okay, so saya teruskan. Okay, tadi dah tunjuk yang shape ni. Okay. Itu dah recording. Okay, kemudian kalau saya pergi plus. Cikgu pergi plus. Okay, kat sini kita nak insert apa? Foto. Foto library daripada iPad kita. Kamera kalau kita nak tangkap gambar terus direct. Kemudian document scan. Kita boleh scan kita punya dokumen terus daripada notability ni. Kemudian stickers. Kalau saya buka stickers. Stiker ni ada dijual. Saya tengok dia ada bagi free ke? Sebab saya ada beli stiker. Nanti saya tunjuk kepada dia. Ada stiker. Tak ada. Ada stickies je. Mana ada stiker tu? Stiker tak ada. Okay, alright. Minta maaf ya. So saya ada belilah stiker. Terliok okay, sekejap jami tengok. Okay, GIF. Alright. Kita punya notability boleh masuk GIF eh. Alright, next. Tapi yelah kalau kita spam pada student and up dia tak dapat pun PDF tu kan. Ni ada GIF tu jadi tak bergerak juga eh. Okay, so web clip. Web clip ni kita nak masukkan kita ada apa link daripada luar daripada Safari and then kita paste kat dalam ni. Nanti saya share, kemudian stickers lah. Sticker ni semua orang ada kan. Okay, yang berwarna-warni ni semua. Okay, color ni semua. Alright. Saya delete. Okay, kemudian dah habis plus, kita pergi ke tiga dot tu. Tiga dot tu, option untuk paper. Allah khabar. Okay, maaf ya cikgu. Okay, saya pergi kat dot. Okay, dot ni paper. Paper ni boleh pilih lah warna apa kita nak. Ini sebab buku teks ni tak perlulah kita tukar kan.
Okay, ini untuk nota kita yang kita akan buat nanti eh. Okay, so itu colour dia, dia punya apa apa line-line ke apa ni semua kat sini lah. Okay, view, kita nak view macam mana? Kita nak view kita punya notability ni dalam apa, seamless ataupun single page. Okay, seamless maksudnya macam ni lah. Okay, sambung bawah-bawah ni semua. Tapi kalau dalam, mana dia tadi? View, single page. Dia jadi kanan kiri, dia kita selak buku. Macam ni. Alright, so bergantunglah pada cikgu-cikgu punya kegemaran. Kalau macam saya, saya tak suka kanan kiri, saya suka ke bawah. Terpulanglah, tak kisah. Saya pun suka macam Kak Lila juga. Kan ke bawah, senang lah. Tak payah nak selak selak. Tak nak kau stiker macam mana nak dapatkan stiker tu? Oh, okay, okay. Wah. Okay. Okay, kejap ya. So kat sini ada info, inilah info kita punya notability ni. Kemudian kalau nak minta bantuan apa-apa, tak faham bolehlah pergi kat help ni. Alright. So, last yang hujung ni, pergi sini. Bila kita tap dua tu, alright, dua ni dia adalah yang first ni dia akan menunjukkan semua kita punya page di dalam notability ni eh. So buku teks dia ada, kita tengok eh, buku teks kita ni ada berapa muka surat, dia ada tulis sini. Ni, 296. 296 kan? Okay. Alright. So kat sebelah tu adalah bookmark. Okay, bookmark. Okay, bookmark ni kan biasa kita penanda buku kan? Kalau saya, saya suka menanda apa ni? Chapter tu. Chapter 1, chapter 2, chapter 3. Okay. Eh, sorry. Bukan. Yang kedua ni adalah note. Yang ketiga baru bookmark. Okay, yang kedua, yang bookmark ni, okay, adalah menanda. Yang last kali ni adalah search. Okay. Saya tunjuk eh. Saya tunjuk contoh saya nak search chapter 1. Kita type chapter 1. So dia akan keluar semua kat mana chapter 1 tu ada. Okay. Search. Okay. Right. So saya ambil ni dia. So saya nak bookmark yang ni eh. Yang first ni. Chapter 1 measurement. Okay, di muka surat 8. So saya tap bookmark, cara dia macam mana? Okay, mana dia? Chapter 1. Oh, ni saya dah jumpa dah pun kan? So ni dia. Okay, cikgu pergi ke kanan ni. Okay, kanan ni. Dia ada 3 dot bawah dia. Cikgu nampak tak? Bawah tu ada 3 dot kan? So tap, Allah Akbar, keluar. Cikgu tap 3 dot tu ada bookmark tak? Ataupun oh bukan di situ, sorry, dia di atas ni. Kita bookmarkkan je, ni ada atas dia penanda ni. Tap je, so dia jadi biru saya punya. Okay, jumpa eh, boleh? Okay. Kemudian buat lagi chapter 2 pula cari. Chapter 2. Search. Okay. Okay. Kemudian kita buat bookmark jugalah. So apa yang kita buat bookmark tu dia akan keluar di bookmark ni. Okay, dia macam shortcut lah ni. Dia keluar lah. Saya buat tadi kan chapter 1. Okay. Kemudian di nombor 2 ni yang saya terlepas tadi, paper tu. Ini adalah notes yang kita ada buat annotation. Dia keluar di situ. So macam tadi kan kita buka buku teks ini. Saya hanya buat annotation di satu muka surat je kan. Tadi kan. Saya tak buat di page lain, so dia keluar di situ. So kita boleh nampak lah dekat mana yang kita annotate dalam buku kita ni, dalam kita punya dokumen. So dia tak bercampur tau. Dia terus membahagikan kepada so kita nampak lah, oh ini yang saya buat tadi, macam tu. Okay, kalau saya buat lagi kan, kalau saya buat buku surat sini eh. Okay, kementerian saya just highlight lah eh. So tengok eh, nanti dia akan ada. Ni, dia duduk di sini. So kita tak payahlah nak cari kat mana saya ajar tadi eh.
Okay, jalan kerja kan. So kita nak share kat pelajar. So kita ambil dah di notes ni. Tak payahlah kita cari-cari lagi mana. Contoh. Nak tahu previous lesson tu ada duduk berhenti kat mana gitu. Ha kan. Kalau tidak duduk scroll mana aku berhenti yang itu. Lupa dah. Ha, so ada dekat situ bookmark tu. Sorry, dekat notes. Dekat bookmark di notes. Okay. Alright. Sila nak tanya. Macam contoh ni kan. Macam Kak Zila buka apa ni form 4 punya textbook kan. Lepas tu masa kalau kita nak ngajar form 5 pula, yang ni akan tukar macam itu macam mana? Apa tukar apa? Macam contoh kita next class lah form 5 pula kan, kita nak guna buku teks form 5 kan. Adakah benarlah tu dia akan kekal macam tu? Dia kekal. Kalau kita setting tu dah kekal lah, maksudnya dia takkan berubah. Takkan. Dia memang note itulah dia. Dia takkan kacau orang lain. Orang lain tak mengganggu kehidupan dia. Oh tu ada fisik form 5 tu. Ha. Ha, dia kofail lah. Tengok akak punya buku teks profile kan. Kalau akak buka dekat notes ni lah. Inilah yang tempat-tempat akak dah conteng-conteng. Oh, maksudnya dia tak yang kita setting apa semua tu dia tak ubah lah. Dia tak. Okay, faham. Alright. Okay Alright. Okay, cikgu, search ni kan dia bukannya saja dia boleh search teks itu tau. Dia boleh search semua benda, tulisan kita yang cikgu Hati kata tulisan dia buruk pun dia boleh search juga, dia boleh jumpa juga kita cuba cuba, this is very powerful, saya suka sebab kita kata apa benda ada tak benda ni yang kita dah ajar sebelum ni kan, kalau tanya budak semua tak ada kan, kita search. Okay, contoh saya nak search saya pun tak tahu saya nak search apa. Okay, kita try, saya tulis half-life contoh half-life. Okay, kita try search dia jumpa tak half-life. Okay, pun tak jumpa. Tak ada apa? Okay. Okay, saya cuba lagi sekali. Okay, kita search. Baru jumpa. Sebab apa tau? Tadi boleh lah dia lambat. Dia lambat sikit. Saya rasa internet kot. Nampak? Dia jumpa je. Walaupun. Dia jumpa. Ni nampak? Padahal kan budak kita pun mungkin tak tahu apa benda live ni kan. Tapi notability boleh baca. Okay. Sebelah kita nak cari keyword. Kalau macam cikgu BM, cikgu BI ke kan. So bolehlah guna ni untuk cari point yang sepatutnya ada ke dalam dia punya essay lebih panjang tu kan. Notability akan jumpa. Walaupun dokumen tu kita scan tau cikgu. Ini kan PDF yang cantik kan. Kalau kita scan dokumen pun dia memang akan jumpa. Alright. Okay, kemudian apa lagi Okay, bookmark. Stiker. Cikgu nak ni shopping. Okay, pergi kat sini balik kat home. Okay, kita bukan home lah. Dia macam back to the paparan asal dia tu. Okay. Okay, kat situ tadi atas semua saya dah share. Yang bawah ni Yang bawah ni ada setting. Okay, setting. Okay. Setting ni inilah semua benda ni. Tapi saya biasa tengok dekat sini je lah. Teams. Apa? Okay. Teams ni dekat sini ada match iOS appearance ataupun tak. iOS kan ada yang hitam tu saya tak minat. So saya tak nak lah. Okay. So sekiranya putih je. Colorful subject. Colorful subject ni yang saya punya subject berwarna-warni ni. Okay. Sebab kalau tak, dia tak jadi. Kalau saya tap tak colorful, dia jadi macam ni. Dia bulat-bulat macam ni. So kalau saya tap colorful, so dia jadilah macam tu. Macam tu. Okay. Alright. Okay, so kita boleh nak dark pun boleh. Dark lah kita punya ni, tapi saya memang tak minat. Okay, so saya memang nak putih je. macam tu lah. Dia sentiasa lah update notability ni, apa yang dia nak bagi pada kita. So macam tu lah. Alright. Next, document color. Okay. Okay, default note title ni kalau kita tak menamakan dia, dia akan automatik menamakan dirinya sebagai note lah. Okay, nak tulis benda pun boleh.
Kita nak apa? Include date. Okay, time boleh kita nak juga. Okay, boleh je kan on. Tak ada masalah. Okay. Default note paper ni warna apa? Macam automatic dia akan appear yang pertama tu warna apa eh. So kemudian inilah tadi tu note view tu tadi. Alright. Typing. Okay, ni dia. Cikgu semua boleh tengok lah dekat sini eh. So this is setting je lah. Ini language. Language apa? Saya buat English dengan Malay lah. Language ni. Sebab nanti, tapi sebenarnya tak ada apa pun saya rasa. Ini untuk more kepada dia nak convert text tu kepada, yang bila kita tulis tu dia convert kepada text. Okay. Kemudian yang lain ni, ni yang shape detection tadi tu. Straight lines, kalau tak nak boleh je off. Rasa yang tu saja. Okay, kemudian kita pergi ke tu setting. Ni kedai tak? Nampak tak ada rumah ni? Situlah eh. Tempat kita shopping. Yeah, notability shop. Okay, ni dia. Menarik kan? Saya pun kadang ada juga beli. Tapi tak adalah beli sangat eh. Okay, tengoklah apa yang dia offer. Sebab dia sentiasa je berniaga eh. Okay, kalau team ni dia. Okay, teknologi, saya memang ambil lah teknologi ni sebab perasan tak kalau nota saya tu dia convert maths, tulisan maths saya kepada automatic dia jadi equation. Oh, okay. Yeah. Oh yang macam V square plus 2 tu yeah. Semua. Oh, yeah. Maksudnya kita tulis tu and then dia automatic convert kepada yang dalam tulisan maths tu. Ya. Yeah. Oh, patut nampak cantik pun. Dia nampak kemas. Tapi kalau tulisan cikgu dah kemas, no problem, tak payah beli. Tak apa nak kemas kan. Okay, kemudian handwriting recognition ni dia automatic tukar. Yang tu harga berapa Kak Zila, yang max conversion tu? Tak tahu. RM12.90. RM12.90. RM12.90 ya. Okay. Dia buat one shot beli One shot. Semua one shot. Okay. Kita tengok kemudian planner. Ni pun sama. Siapa nak buat planner cantik kan? Boleh. Ni sticker saya. Saya dah beli. Saya beli apa ? Saya pun dah tak ingat. Tapi bolehlah tengok sini. Memang cantik kan? Zidra kalau dia punya tu dia tulis Z je. Tak ada harga. So maknanya benda tu free je kan? Ya kak. Oh, okay. Saya rasa saya beli back to school kot. Saya beli back to school berapa ya? RM3 kot. RM3.10 kan? Takpelah belilah. Macam tu lah. Saya lah. Okay. Sekarang kita tengok apa lagi? Next lah. Bin. Okay. Bin ni adalah apa yang kita dah delete. Semua dia duduk dalam ni. So dia simpan kat sini dalam masa 30 hari. Lepas tu dia akan automatik habis lah. Okay. Alright, so kemudian okay, saya nak tunjuk yang exam paper sebelum saya buat notes sebelum kita buat notes, saya nak tunjuk yang exam paper yang saya buat dengan student saya. Yelah, kita menanda kan, kemudian kita nak bagi juga banyak info dekat dia. Mana? Ni, kalau perasan tahun lepas saya ada share ni semua ni dalam grup fizik lah Okay, saya buat ni semua. Okay, so untuk saya ambil trial SBP paper 1 Okay, ni kita buka lah macam saya tunjuk tadi. Kita buka semua kan. Okay, ni dia. Ni dia nampak. Okay. Ni saya masukkan apa ni. Mungkin cikgu-cikgu dah faham kot notability. Ini adalah jalan kerja instead of kita memang bagi je jawapan 1A, 2D semua kan. Tapi saya masukkan nota-nota kat dalam saya punya set ini. Supaya bila kita bagi pada pelajar dia boleh refer. Dia boleh refer, tak payahlah dia nak buka-buka buku lagi. Sebab kita punya nota tu dah ada dah dalam ni yang berkaitan dengan tajuk ni. Sebabnya bagusnya, sebab dia adalah PDF tau. So dia tak pecah. So pelajar memang boleh zoom, boleh buka, dia tak pecah. Okay, so agak-agak saya guna apa ni? Saya nak picture. Saya betul. Saya masukkan foto kan.
saya masukkan foto, kemudian foto tu saya ambil, kalau macam nota ni, ini nota ni saya ambil daripada buku rujukan yang PDF kan. Kemudian saya screenshot, saya duduk dalam foto dan saya add je. Saya tunjuk. Tak apa, saya tunjuk je lah sini. Okay, so ambil ni plus photo library. Okay, photo library saya ambil. Kita punya foto, kita library kita, kita mesti buat folder, bagi buat album tau, supaya dia tak bercampur semua, nanti kita serabut. So, okay, so contohnya ini adalah apa ni, chapter. Tak apa, saya ambil yang mudah je lah. Okay, vector quantity apa eh. Kan, so vector quantity ada tak dalam ni? Ini saya dah screenshot lah, maksudnya daripada buku. Sebab saya nak masuk sini. Saya bagi contoh je lah. Okay, ha ni dia. Okay, base quantity lah, saya letak sini. Tapi bila kita letak satu macam ni, tak menarik lah, nampak putih sama dengan kertas. So saya letaklah stickies. Media, stickies. So blank. Ni dia. So saya tampak belakang dia. Okay, so adjust lah sikit-sikit. Okay, saya letak. Tukarlah dulu. Katalah saya tak nak warna kuning ni, buat warna pink. So jadilah nota kita ni menarik sikit. Macam tu. Okay. Faham. Kan? Cikgu nak tambah stiker ke apa ke, terpulang pada cikgu. Asalkan tak adalah nampak macam plain je kita punya rujukan ni kan. Macam tu lah. So kita boleh tulis semua benda, kita boleh letak semua benda, ha, macam ni. Macam mana nak arrange dia punya layer tu Zila? Letak je paper tu dulu. Okay. Lepas tu pastikan dia duduk di depan macam tu kak. Macam stickies. Dia macam kita, dia macam duduk je ikut dia suka hati, tapi kita pandailah adjust dia supaya dia ikut. Macam ni. Letak je dia dekat atas tu. Kena macam gambar tadi sekejap. Mas, tadi masuk gambar. Lepas tu masuk stickies. Macam mana nak bawa dia ke depan? Oh, okay, okay. Bila kita tarik tu dia dia automatik ke depan ya. Bila kita ni. Oh, alright. Okay, dapatlah. Thank you. Okay. Alright. So, macam itulah. So, saya letaklah macam-macam apa nota kat situ. Supaya pelajar boleh baca. Tak adalah dia dapat jawapan saja kan. Nanti dia tanya soalan tanya what is the displacement? Lepas tu jawapan dia dah lah salah kan. Lepas tu dia pun tak tahu apa benda displacement. Kita dah letak dah. Apakah maksud displacement itu? Macam tu lah. So dia jadi, saya punya student suka lah apa yang macam ni. So, boleh nampak nota macam ni kan. Kalau kita minta apakah impulsive force, memanglah dia tak tahu kan. So kita boleh letak nota, letak situ. Tampal je. Atas sticky kita. Okay, so sama je lah. Cikgu, okay, saya nak tanya. Boleh ke kita kat notability ni, kita guna PowerPoint? Yang kita dah buat PowerPoint, kita masuk kat notability ni, lepas tu kita boleh guna function yang sama ke? Okay, cikgu boleh convert cikgu punya PD, PowerPoint slide, cikgu masuk, cikgu convert pada PDF. PDF. Okey, okey. Okey, baik, faham. Maksudnya untuk notability ni dia memang guna PDF lah kan? Eh? Yes, dia PDF. Okey, yeah. Baik. Terima kasih. Alright. Okey, cikgu. Macam mana kalau kita, banyaklah nak explain pasal benda ni kan? Contoh soalan 6 ni kan? Ataupun buku teks lah macam tadi tu kan? Tapi kita rasa macam, banyak lagi lah nak explain kan? Nak tambah nota. Tak muat tempat kan, apa kita boleh buat? Kita pergi ke kita punya ujung kanan ni, ada dua line ni. So, cikgu pergi kat dot ni, dot tiga ni, cikgu boleh add page. Okay, cikgu boleh add page. Sekali lagi. Okay, saya delete. Sorry, saya delete. Okay, kita okay, pergi kat tab satu, satu page tu, and then pergi tiga dot. Nampak tak? Tiga dot. Nampak. Okay. Add page.
Ah. Oh, okey. Ini yang saya sangat suka. Dia tak ada di tempat lain. Cool. Kalau di PDF, ya, PDF online kena baik PDF online kita boleh jadikan PDF kan, tapi dia tak boleh add page macam ni. Oh. Dia kena baca. Yes, rotability boleh. Nice lah, boleh add page dia macam tu. Kalau kita macam soalan last tu kan, macam soalan apa, section B, section C kan, kita nak masukkan page yang baru tu nak ajar cara menjawab kan. Jadi kena pergi, kena macam saya kena force back daripada PDF ke notes, macam dia jadi macam, apa tu, duduk cari-cari. Ya, yeah, okay, faham. Tak kena dia kelepas ni, lebih kurang macam tu lah kat ni. Lepas tu dah lah buatkan jenol, akhirnya student tak faham pun. Geram kan? Kan. Okay, cikgu. Kita boleh buat tadi dekat buku teks kita tadi tu. Ha, saya lupa nak tunjuk. Ha, kita kan ngajar kan Half-Life ni. Oh, okay. Ah, nak tambah lagi lah dekat muka surat di sini kan, buku teks kita. Okay, nak contoh nak tambah lagi, maklumlah cikgu banyak info kan. So, kita pergi add page. Ah, buku teks kita. Ah, kan buku teks kita dah bertambah muka surat tu. Zila, bila kita add pages ni kan, dia punya original PDF file tu bertambah juga ke ataupun just the one yang kita dalam notability kita ni je? Dalam notability kita ni saja. Maknanya dia original file textbook tu tak jadi apa-apa lah. Original tu memang dia di somewhere else kan, Kak? Okay. Yang ni kira, yang ni kita dah masukkan dalam notability kan. So, macam like import masuk sini. Alright. Okay, noted. Okay. So, kita okay, satu lagi. Oh, kita dah tambah-tambahkan. Okay, this is Half-Life eh. Half-Life. Okay, lepas tu macam, alamak. Rupanya-rupanya yang page ini patutnya duduk di atas. Bukannya di bawah ni. So, kita buat apa? Kita drag dia bawa di atas. Bawa dia ke mana yang kita nak. Dia bukannya duduk di situ saja, dia boleh ke sana sini. Bawa lah pergi buku surat apa kita nak. Dia duduk situ. So, kita boleh rearrange dia. Boleh cikgu? Cikgu Zila? Ya? Yeah. Apa ni, tentang tadi lupa nak tanya tadi pasal apa apa writing, apa kita punya tulis tangan tu kan, memang kita kena beli ya? Kita memang kena beli ya? Yes, kita kena beli. Tapi kalau kita tak boleh detail lah ya? Tapi ingat sekejap, sebab akak beli tu waktu tu dia sebelum Apple ada buat, sekarang kan di pages boleh detect automatic kan, boleh convert kan. Akak rasa sebab lepas tu baru Apple buat, notability buat dulu. So kak tak pastilah. Tapi tak boleh kot. Kena beli kot Ustaz Syakir. Try Ustaz. Okay. Terima kasih. Okay. So so macam tu kita boleh rearrange kita punya ni. Kesana sini this is very powerful lah, senang. Kita nak edit kesana sini kita punya bahan So tak ada fikir flow-flow sangat pun tak apa. Flow mestilah kena fikir kan, tapi kita boleh rearrange dia. Alright. Okay ke cikgu? Okay. Okay sangat. Alright. Okay. Sekarang cikgu, kalau cikgu pergi ke kanan ni. Okay. Di hujung kiri ni. Sorry, kanan pula. Hujung kanan tu tadi dia jadi macam ni kan. Kalau cikgu pergi kiri ni, cikgu tolak, tarik di perlahan dengan lemah lembut dia ada note switcher. Okay, ada tak? Ada. Okay, saya perlahan lah. Kena lemah lembut iPad ni. Okay, so mungkin kita nak buat nota kan. So kita boleh lah. Ini mungkin form 5, tapi kita mungkin nak refer pada form. Ini saya buka buku teks apa Form 5 ke form 4? Form 5 So saya nak mungkin nak refer pada buku teks form 4 kan. So saya drag dia. Dia automatic. Dia akan jadi split screen. Dia tak jadi split. Boleh ulang tak? Boleh ulang tak? Yang lemah lembut tu macam mana? Okay. Sebab tak lemah lembut sangat ni. Okay. Dapat dah. Saya dapat dah. Tarik dia. Dia tersembunyi. Dia tersembunyi. Ada kat Julia? Okay.
Memang okay. Tadi tak lembut. Okay, thank you. Okay, so kita drag je. Ha, dia automatik dia keluar. Kenapa tak keluar dia? Oh, sorry, saya tersalah. Saya drag orang yang sama. Okay. So cikgu bolehlah buat nota. Sambil buat nota, sambil tu refer kan? Okay. Kalau penanda, satu lagi skema, satu lagi kertas soalan mudah. Betul cikgu Fazati. Dah nampak dah eh? Okay, senang je kan? Okay, alright. So macam tu lah, itu note switcher. Kalau dah tak nak, tolak dia balik. Dengan perlahan-lahan. Okay. Okay. Yang tadi tu, itulah saya buat nota tu, saya sangat sukalah. Bila saya buat apa-apa kerja saja dengan pelajar saya, saya memang akan buat working dia semua di sini. Kalau ini saya ada pizza challenge ke apa ke, saya buatlah. Kemudian saya mesti bagi pada pelajar apa yang saya buat ni. Inilah jalan kerja yang mereka tak ada. Dalam buku tu kadang-kadang dia tak detail kan. Betul-betul. Tak detail, tak dapat. So kita boleh buat lebih lagi. Okay, ni kalau macam tu lepas kan. Okay, cikgu pergi kat sini. Cikgu buka satu folder kan. Belah kiri ni dia akan paparan kita nak bentuk macam mana. So macam ni kat, macam ke bawah. Kalau saya tap yang empat segi ni dia akan jadi macam lah. Ni dia. Okay. Ni yang saya buat tahun lepas lah. Okay. Kita cuba. Jadi lah avatar tu kat Dila buat sendiri tu macam mana? Avatar ni iPhone. Yeah, iPhone. Dia memang memoji di dalam iPhone. Okay. Saya punya nota. Ingatkan ada notability ni juga. Okay. Kita tunggu kot notability nanti update ke bolehlah kita ni eh. Okay, so saya punya Assalamualaikum, Cikgu Zila. Ya. Saya nak tanya kolom yang sebelah kiri tu colourful, cantik. Macam mana nak buat tu? Ya, kolom-kolom tu, colourful tu. Macam mana? Setting. Mana? Sebab saya punya putih-putih tu, tak boleh rasa ada colourful. Pergi ni bawah kiri ada roda ni. Nampak tak? Ada setting. Bawah kiri iPad. Nampak tak cikgu? Aha. Okay. So pergi itu namanya adalah setting. Kemudian pergi ke Teams. Okay. Ambil, cikgu punya mesti kalau full subject tu off kan? Haa, yeah. Okay, on. Okay. Alright. So cikgu boleh cuba juga. Cuba sekejap. Okay. Terima kasih. Alright. Zila, yang subjects punya colors tu kita boleh edit ke? Ke dia auto je? Boleh. Auto eh? Saya tengok kat sini. Edit. Ni kak. Akak pergi kat done. Akak pergi kat edit. Edit atas tu. Edit atas. Lepas tu akak pergi dekat setiap tu dia ada setting dia sendiri. Okay. Alright. Pergi situ. Lepas tu boleh pilih colour. Sekejap. Kat mana? Setting dia sendiri. Oh ni. Setting button dia tu. Tukar. Okay. Nampak dah. Okay. Thank you. Alright. So macam tu lah. Okay. Alright. Apa lagi Macam Zilam. Ya. Nak tanya. Yang kalau kita tengok paparan kat Zilam sekarang kan. Trial P2 yang macam yang Kak Dila buat feature yang atas tu, yang atas bawah tu, yang ada gelombang air tu apa semua yang colourful tu, tu semua stiker tu. Yang dia punya muka depan ni ke? Ha. Oh tak, ini semua akak buat cover biasa dekat keynote, macam kat PowerPoint tu kan. So akak buat keynote. So ini cover lah, cover kita punya. So boleh je ambil. Kau nak guna stiker pun boleh je, tak ada masalah. Zila, yang macam tulisan, jenis tulisan tu kita kita download ke ataupun okay. Dia ada dalam dalam notability ha. Okay, kalau macam ini sebabnya ini adalah image tau. Nampak ni image ni. So saya buat di
di Keynote. Kemudian saya letak dalam sini lah sebab kat Keynote kan senang nak edit. Sebab saya dah ada template ni pun sebenarnya dalam Keynote saya. So saya tak payah nak buat. Okay, tulisan sebenarnya dia memang font dia kan. Font dia. Tapi kalau tengok saya punya nota, okay, contoh nota saya eh. Nota saya yang gravity tu, mana dia? Okay. Okay. Cikgu-cikgu ada tak tulisan macam ni? Dia punya apa? Font ni. Cari itu tengok kat mana Cikgu Zila? Font Taiwan. Ah, dapat tulisan macam tu, font tu. Okay, kita kena pergi dekat T ni. Okay. Kemudian kita kena buat text box dulu. Okay, text box. Guna Apple Pencil kita buat text box. Lepas tu kita type. Type. Cuba. Okay, boleh tak cikgu buat macam ni? Okay. Sekali lagi, jap. Pergi kat T, lepas tu buat text box. Buat text box tu. Buat guna, cikgu ada Apple Pencil? Ada. Buat macam ni. So, kita macam buat pak segi je. Dia automatic jadi. Oh, ya kah? Ada tak hati? Ya, ada banyak cara. Kita input. Boleh tak? Ya. Kan? So, type je. So, dia jadi type. Cikgu Zila, phone tu Cikgu Zila download daripada luar kan? Ugly tu. Dia tak ada. Itulah. Download lah, download sendirilah. Yeah. Nak ajar ke? Tak apa. Dah udah. Ingatkan dia ada ready dalam ni. Maksudnya tak adalah. Kita kena download jugalah dari outsource eh. Kalau nak tulisan lain kena download. Kalau tak apa, guna je tulisan yang ada dalam tu. Dia sama je dekat. Maksudnya notability punya, dia punya tulisan yang standard lah. Yang dia bagi standard, dia macam kita type biasa tu lah. Tulisan yang biasa. Okay. Kalau kita pernah download, so dia akan ada lah juga. Okay. Thank you. Okay. So boleh je kalau nak download. Macam mana cara download tulisan tu? Okay. Ya, saya guna app ni, iPhone. Cikgu-cikgu boleh download iPhone. Okay, Ustaz Syakir mungkin ada app yang lebih canggih kot. Ustaz Syakir dia advance. Buat tulisan dia, Ustaz Syakir. Okay, so saya pergi iPhone. Okay. So saya search lah sebab saya kan nak buat nota yang berbentuk handwriting kan. Malulah tulisan pun tak begitu cantik. Tapi ada je saya buat guna. Sebenarnya tulisan kita tu adalah unik kan. So tapi tak apa, nak cuba guna handwriting yang daripada yang font pun boleh. So kita search. Oh, search kat sini. Font Finder. Bawah ni kalau cikgu dah download. Okay, Font Finder. Font Finder. Okay, saya ambil contohnya ni nak ada font ni ke. Okay, so saya search je kat atas ni. Handwriting. So kita search. Dia akan keluar lah option handwriting. Ni. Okay. Tengoklah mana cikgu berkenan. Okay. Ataupun nak cari scary. Kita scary ke. Lalu pula buat nota apa tentang tajuk rumah hantu kan contohnya. Scary. Ni dikeluarlah tulisan scary. Font scary. Okay, kita download eh. Okay, kita download. Pergi download. iPhone ni dia free dia? Dia free. So kita boleh guna di dalam semua kita punya app lah lepas ni. Dia tak dalam notability saja.
Font tu automatic masuk dalam kita punya font di, di semua app. Okay, kalau dah okay, kita import to iPhone. Import, automatic dia pergi installer. Cikgu nampak bawah ni, dia ada installer. Dia akan keluar notification satu. Okay. Okay, mana dia? Ni, dia scary ni. Okay. Lepas tu, sorry. Installer. Kena install. Oh, kena install pula eh. Okay, saya try ambil lain. Kadang dia bagi, kadang tak boleh. Scary. Saya try lagi sekali, scary lain. Okay, import. Okay, installer, install. Okay. Okay, sekarang dia tanya, ni, so kita allow. Profile downloaded. Okay, so kita kena pergi di setting kita dia. Dia ada bagi cara-cara ni. Kena pergi dekat setting kita, kita install. Senang je cikgu. Kita pergi setting kita. Ni ada profile download bawah tu. Okay. So inilah kita punya font kita nak tadi kan. Scary Nizo ni. So kita install. So kita kena masukkan passport lah. Alright, so tap install. Install profile. Done, dah. Okay, boleh cikgu? Tak apa, cikgu boleh try nanti eh, iPhone ni. So kita tengok kat kita punya notability tadi. Buka balik. Mana dia? Okay. Ada tak scary tadi? Cara untuk menukar style font kita, kita tap style. Tap style. Nak tukarnya di sini. Pergi kat sini. Kalau sekarang ni tulisan saya namanya ugly handwriting. Cikgu tap situ. Okay, cari scary tadi. Ni dia dah ada. Scary Nizo tadi. Alright, scary Nizo. So, kadang dia boleh baca, kadang tak boleh baca. Macam tu lah, kena cuba jaya. Tapi sepatutnya dia boleh. Saya tak pasti. Scary. Dia patutnya boleh cikgu. Ya, saya kan. Style. Ada banyaklah saya dah download sebab nak buat nota kan. Kadang-kadang nak buat kerja ke nak bagi tulisan tu menarik sikit mengikut tema. NOPQRS tadi. Tak jadi. Sepatutnya boleh je cikgu. Nanti try lah. Kadang dia macam ni lah. Okay, sekarang kita delete je. Okay. So macam itulah cara untuk download eh. Okay, saya rasa itu dah habis. Sekarang kita nak buat nota eh. Masa ada lagi lebih kurang 20 minit. So far okay ke cikgu? Ada soalan ke? Okay. Okay, last eh. Okay, jom kita try praktiskan apa yang kita belajar ini eh. Okay, kita pergi all notes ni. Okay, ataupun tak kisah tak pergi kat all notes pun tak apa. Cikgu pergi je dekat pencil ni. Okay, pencil ni. Pencil ada kertas tu. Dia automatic pergi kat yang baru eh. Page baru. Sekarang kita dah buat nota tentang okay, apa-apa saja. Ikut kesesuaian cikgu lah eh. Saya ambil buku teks. Sudah saya. Ya.
Macam mana tadi nak tukar language English Malay tu, sebab kalau saya tulis kat Malay dia macam automatik di English dia tukar tulisan tu. Pergi kat setting. Okay. Setting handwriting. Handwriting. Language. Profile tak ada yang language tu. Oh tak ada? Patut saya cari tak jumpa pun. Saya terus straight line. Saya pun tak ada. Oh saya rasa mungkin sebab saya beli kot. Sebab saya beli yang recognition ni yang tapi saya rasa ni tak ini saya beli tapi saya tak tahu pula dia tak ada kat sini. Sekarang masalah dia apa? Ati? Macam contoh saya tulis saya kan. Dan contoh kita nak buat personal kan. Jadi dia tak keluar saya, dia keluar say A. Dia keluar sis. Dia keluar macam S A Y A ha. Kan bila kita tulis handwriting saya dia akan keluar saya. Tapi dia tak keluar saya, dia keluar sis. S A Y S. Dia detect macam tu. Ini sebenarnya ini memang yang apa Scribble yang iPad punya. Sebab Scribble iPad ni dia auto boleh tukar ni sebab features ni baru saja dalam Apple. So dia memang ada bahasa ni je dulu sekarang. Sebab tu dia tag tu. So memang kita kena betulkan kan? Betul tak? Kena betulkan juga code apa ni? Code tag tu. Code apa ni? Itulah. Right. Keyboard tu. Okay, Kak Zila. Okay, sekarang kita buat nota eh. Okay, cikgu pun boleh juga. Kita nak buat tajuk. Okay, saya buat switcher tadi. Senanglah saya nak tengok. Saya dah buat tajuk gravity lah eh. Okay, cikgu boleh search tau dekat sini. Dekat kita punya, apabila kita buka dokumen tu, kita tak perlulah nak scroll satu-satu. Lambat kan? Tapi cikgu-cikgu mungkin dah agak tajuk ni mungkin di page, kalau belakang-belakang mestilah page 200 ke kan? So, kita search je. Mungkin 100. So, dia automatik pergi kat situ. Okay, so tak payahlah nak scroll satu-satu lambat. Okay, search sahaja di situ, di page number kat bawah ni eh. Okay, mari kita buat ni. Okay, ni this one lah. Okay, kita try eh. Okay, mula-mula. Okay, ni kecilkan sikit. Okay, kita pergi paper ni. Saya nak paper yang, select paper. Saya nak ambil warna sebab buku kan dia tak adalah putih sangat. Tapi dia macam grey sikit. Saya ambil ada ni. Paper. Tak boleh. Ada garisan. Kenapa tak boleh pula ni? Sekejap eh. Okay. Paper, saya ambil warna ni. Haa macam tu. Kuning pun boleh juga. Tapi macam kuning sangat. Okay eh. So, dia macam warna macam kelabu sikit. Okay, saya buka balik buku teks saya. Okay, jom kita buat bentuk bumi ni eh. Okay, so dia akan automatik bulat kan. Okay, cikgu-cikgu kalau kita tak macam saya jugalah. Saya tak biasa lukis tapi tak berapa cantik kan. So, cikgu-cikgu boleh je ambil Google. Boleh search dekat Safari kan. Boleh Google gambar. Kemudian cikgu boleh je add gambar tu. Tapi itulah etiknya. Boleh kita tak nak ambil orang punya kan. So kita tirulah. Okay. Kita tirulah gambar yang kita nak lukis tu. Kalau cikgu biasa menggunakan keynote, cikgu-cikgu bolehlah tekap di keynote tu. So tekap di keynote so dia jadi kita punya. Save jadi image. So kita boleh ambil nanti. Bawa sini. Macam tu cara dia. Alright. Okay. So kalau macam ni kita ada gambar apa? Bumi ni macam ni. Okay.
style, kita fill dia, tak ada lah, tak ada fill eh. Kosong. Okay. Kita boleh adjust eh, kita punya bulatan ni nak size besar mana ke nanti boleh. Okay, kemudian okay, bumi mestilah ada daratan dia. Ya agak-agak lah eh. Cikgu boleh je ambil nota, ambil image tu eh, macam saya kata. Cikgu letak kat sebelah situ. Cikgu tiru. Boleh juga kita buat sekarang. Earth illustration. Kalau nak cari nak melukis kan, saya selalu search illustration punya. Earth illustration. Okay, ni. Okay. Okay, so kita save add to photo. Okay, nanti kita tirulah. Okay, so lebih kurang macam tu lah eh. Okay, tak ada sebelah house, kita tiru. Kalau cikgu tak nak tiru, tak apa, cikgu boleh je buat. Okay, so ni mungkin, so kita guna highlighter untuk color. Highlighter ni, kalau kita selagi tak angkat dia, menggunakan Apple Pencil ni, selagi tu dia satu layer je. Tapi bila kita angkat dan letak, dia jadi, layer tu jadi lebih. So nampaklah macam, kan macam apa, mewarna macam tu. Okay. So kita tambah sini sikit. Okay, so kalau nak tebal lagi, so dia punya layer, kita kena buat angkat dan letak macam tu lah. Okay. Kemudian air warna biru. Okay, sorry. Okay, cikgu, kalau cikgu back, cikgu nak undo, cikgu tap ini eh. Tap lama, dia akan keluar undo atau redo. Eh, dekat atas ni. Undo atau redo. Okay, so saya nak warnakan air. Okay, warna ni. Kak Zila, kalau highlighter, yang kita warnakan dalam bumi tu mesti fill eh. Ke, sebab saya punya highlighter dia boleh apa, highlight kat luar tapi tak boleh dalam bumi tu. Dia memang kita kena warna macam ni. Dia fill, kalau nak buat fill tu boleh je. Dia automatic fill kan? Boleh juga. Boleh? Cuma highlight kat Zila dia boleh warna dalam bumi tu kan? Macam saya punya dia boleh warna kat kertas luar tapi tak boleh guna highlight dekat dalam lukisan tu, faham ke? So dia tak boleh warna kat dalam ni? Dalam bumi tak boleh? Boleh. Saya pun sama. Kenapa tak boleh? Me too. Sebab pilihan paper. Saya pilih paper yang warna purple ni, tak takut sebab tu ke? Tapi paper saya sama dengan Kak Zila. Tak boleh juga kan? Macam mana buat? Okay, mula select. Lepas tu? Sama. Lepas tu saya ambil pensel, saya lukis yang macam benua-benua tu. Yang apa? Oh lukis atas dia? Lukis dalam bulatan tu. Yelah, bulatan yang ni ke? Yes. Sebab ini dia dah jadi, dia adalah, aku rasa memang tak boleh. Sebab dia adalah shape tau. Dia macam, dia dah jadi layer yang lain. Bila kita lukis, dia ada dekat belakang tu, betul tak? Cuba Atira angkat dia. Yeah. Ada tak dia di belakang tu? Ada. Dia dah jadi shape lain. Orang lain.
Okay. Tu yang berwarna ni. Tapi very good lah. Akak pun tak pernah pula try macam tu kan. Okay, so kita color je lah. Color. So kita guna writer kita kan. Alright, macam tu lah. Okay. So dia ada, kita boleh lah tulis ni adalah M, mass kan, mass of us. Okay. Kemudian, okay, kita bagi color macam lebih sikit macam tu. Okay, nampaklah lain sikit ya. Nampaklah macam cikgu punya kesan. Ha, okay. Alright. Kalau saya suka memang kalau buat nota ni memang dia ralit lah eh. Kak Asma pun dia biasa buat note kan. Kak Asma pun suka ya, ralit, mewarna eh. Buat drawing. So dia memang kita rasa seronok kan. Gatai pilih paper warna purple. Highlighter tu tak nampak. Kena buat warna putih lah bumi. Kak Zila. Ya, ya. Yang tadi tu kan tu yang ada yang kata buat bulat tapi tak color kan highlight tu kan. Dia sebab benda bulatan tu di atas kertas tu macam tu kan. Jadi macam mana kita nak overcome dia tadi tu, tadi tak dengar. Oh tak, dia sebenarnya ada je kita punya lukisan tu tapi dia di belakang. Betul. So sebenarnya memang tak boleh sebab dia dah jadi benda yang lain. Dia sebab dia dia bukan berlayer-layer, dia satu layer je. Tapi kenapa Kak Zila punya boleh tu? Oh ni akak memang lukis lain. Sini. Okay. Lepas, highlighter. Faham tak? Highlighter kat color ganda. Zila tak boleh. Tak boleh. Kan contoh okey kita buat bulatan tadi tu kita pakai pen biasa kita bulatkan kita fold betul tak? Okey. Betul. So bila kita fold dia jadi bulatan lah kan. Tutup kertas kita. Ha betul. Lepas tu bila kita nak draw yang tanah warna hijau tu lah contoh kan kat dalam dia jadi tak boleh. Dia tak boleh. Dia tetap pergi ke belakang. So tak jadi macam saya lah ni. Tak boleh. Okay, sekarang Kak Julia feel ke tak? Ke kosong macam ni? Macam ni? Okay, sekarang. Okay. Okay, sekarang. Okay, bulat kan? Okay. Betul. Ya. Sama. Okay, sama, bila. Okay. Tak sama. Bila akak lukis macam ni, dalam dia, garis-garis tu tak nampak. Dia jadi kosong. Faham tak? Okay, faham. Akak pergi kat sini. Sekarang ni kertas akak sama dengan Zila. Akak pilih yang sama. Okay, akak pergi style. Akak pergi style. Alright. Ni, feel ni ambil. Ni, tak ada ni. Tak ada feel. Ni, ambil tak? Okay, dah. Okay. Thank you. Terima kasih. Okay, alright. So boleh eh? Boleh? Boleh buat eh? Ya, cuba boleh. Okay. So kalau kita dah siap, okay, kita boleh, kalau kita nak guna lagi eh, kita punya lukisan ni maklumlah mencabar lukisan berbumi kan contohnya. Tersayang kan? Kita crop dia. Kita crop. Kita save ke dalam stiker kita. Save. Kita ambil save. Okay, kita crop. Kita ambil save. Automatic dia dalam stiker kita. Kita pergi stiker. My stiker. Ni ada. Nampak? So lain kali boleh guna. Drag je. Okay, Alright. Okay. So, alright, good eh. Okay, ini tak nak lah. Okay, delete lah. Okay. Alright, kita buat tajuk eh. Tajuk kita adalah escape velocity. So, saya nak type. Escape velocity.
Okay. So kita pergi style, tab style. So kita pilihlah font kita nak tu kan. So saya memang suka handwriting. Handwriting. Ugly handwriting. Ha. Eh alamak undo. Okay. Cikgu, kalau cikgu suka dengan apa font tu kan, cikgu boleh jadikan dia favorite kita ni, A ni. Kalau kat sini saya punya favorite ni Helvetica ni mula, yang B ni ni ugly, saya punya C tu adalah font kegemaran saya. So cikgu-cikgu boleh save kan favorite font tu juga. Okay, besarkan sikit. Dekat ni lah setting ni. Okay, so macam tu lah. So garis lah. Okay. So garis tu tak payahlah straight kan. So nampaklah macam apa. Macam tak formal sangat lah eh. Okay. Okay, ni mungkin kita nak buat. Okay, dia punya direction. Okay, bulatan. Lepas tu straight. Okay, escape velocity. Okay. So dia automatic straight line eh. Kalau cikgu tak nak automatic straight line pun tak ada masalah. Okay. So that is good. Okay, highlight. Pelik pula. Sebab objek dulu. Kadang-kadang saya memang tak guna pun apa bulatan yang auto tu eh. Sebab saya memang nak nampak dia macam nota. Kan? Kita kan buat kan nota tak adalah straight sangat kan? Tak adalah jadi cantik sangat. So straight. Okay. Kalau ini terpaksalah. Okay. Alright. Cikgu-cikgu pun boleh pilih yang ni eh. Yang garisan putus ni. Dia pun akan jadi straight line juga. Ha, macam tu. Ha. Dia akan jadi straight. Okay. Okay. So kita okay dah. Kita buat ni equation. Tambahlah apa awan ke bagi nota kita menarik. So sorry. Okay, awan. Okay, so kita color. Ni lah yang macam tu saya kan ada macam image kan. Macam ni lah. So kita highlight tu. Setelah, nampak lah macam berwarna. Okay. So letaklah. Senyum. Baru student happy sikit tengok. Okay. Alright. Kita buat equation matematik. Dah nak habis dah. Okay, ini kalau cara dia macam ni eh. Kita tulis dulu. Oh, sorry. Jangan tak payah. Cikgu tulis dulu. V, formulanya adalah V equal, tulisan cantik tak ada masalah eh. 2G M over R. Square root. Okay. Alright. Kata cikgu nak convert eh. So, select dia. Guna lasso. So tab. Nampak dia ada convert. Cikgu ambil convert. Ambil max. Jadi. Okay, automatic. So cikgu pun boleh besarkan dia. Nak kecilkan dia. Boleh. No problem. Okay eh. Cikgu nak tukar color dia boleh. Style, tukar color dia. Boleh. Okay. So, kita pun, kita nak highlightkan pada pelajar kan. This is the formula kan. So, kita pun highlight lah. So, this is what I always buat lah. So, saya highlightkan dia. Okay. Tapi cik cantik lah sikit. ataupun cik, kalau cikgu tak nak highlight, cikgu, kita ada stiker yang kita beli. Okay, back to school stiker. Ni saya ada stiker.
Okey. Ha, saya letak dia. Okey. Macam tu lah. Dia macam kena duduk depan dia. Ah, alright. Dah jadi. So tambah lagi. Mungkin ada stiker lagi. Okay. Kalau cikgu tak nak stiker pun tak apa. Cikgu boleh tulis. Tak ada masalah. Don't forget pula. Okay. Okay. Add. Don't forget. Di mana dia? Okay. Okay, Kak Zila. Kak Zila punya convert tu kan? Ha? Tak, Kak Zila punya convert tu, saya buat juga V sama dengan cert 2GM over R kan? Tapi bila convert, dia asyik jadi 2, 4J. Maksudnya tak dapat tak dapat pun cert apa semua tu. Ha. Oh. Padahal saya baru je bayar RM12.09. Oh, boleh-boleh. Cuba. Kadang-kadang dia macam, apa? Kadang-kadang ialah dia nak, dia nak detect betul-betul tu kan? Okay, kita cuba lagi eh. Kalau saya tiga kali kadang-kadang ialah dia memang kita kena berhati-hati sikit lah. Okay, try. Kadang ialah kena cuba juga beberapa kali. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, jadi dia telah tira eh. Dia macam kena berhati-hati lah tulis sebab dia detect tu. Oh, tapi satu benda saya punya lepas convert tu dia ada text je. Dia tak ada text dengan max. Oh, sebab oh, akak beli. Akak beli tadi. Eh, oh, Max tu pun beli juga lagi eh. Haah. Oh, okey. Tak sebab teks tu akak beli masa tu Apple tak ada lagi yang text recognition. So akak beli dah lama. So, tapi ini akak tak guna pun. Oh, yang saya baru beli RM12.09 ni teks. Yang Max tu kena beli dekat setting yang tadi tu eh. Oh, Akira tak beli Max eh? Saya beli text conversion. Oh, itu apa yang saya beli? Ya, ya, ya. Okay. Dia adalah Max. Okay, macam itulah. So, bolehlah tambah lagi apa, ada info apa-apa ke. Okay, so macam itulah. Alright, cikgu. So, this is the basic lah. Inilah cara ni macam mana saya buat. Cikgu boleh guna apa stickies, tambah-tambah semua pun boleh. Eh, tambah jadikan dia kan dia macam ada macam-macam kan. So bergantunglah pada kekreatifan cikgu-cikgu semua. So jadi menariklah nota kita kan. Ha macam ni. Okey, nak buat tempo. Okey. So ada soalan tu? Cikgu Zila. Maaf Cikgu Zila. Boleh tak tunjukkan sekali lagi? Tak sempat nak tengok yang tukar kepada equation tu. Oh, cikgu dah ada dah ke yang max ni? Tadi dah beli yang macam cikgu tadi. Oh, okay, okay. ambil yang max kan? Okay, cikgu tulis. Okay, kata saya buat tulis V squared equal 2GM over R. Okay. Cikgu ambil lasso. Lasso. Eh, sorry. Silap lasso. Ha, ni dia. Lasso ni kita select eh. Selection tool ni. Okay. Kemudian tab. Tab. So, dia ada ni. Convert. Ambil max. Okay. Boleh cikgu. Tak jadilah kejap. Slow cikgu. Saya tu. Okey tak apa. So jadi macam tu lah. Kita select saja kemudian kita convert. Pilih convert. So ini memang saya sukalah matematik kan. Sebab memang kalau form fizik, form sains dia memang banyak formula. Kalau dekat apa pages kan. Tak kira kita kena fikir dia punya latex tu. Dia takkan boleh simply satu saat, sampai satu saat dia dah convert kan. Dia tak boleh kalau app lain tak boleh. Notability boleh. Okay, so senanglah kita nak buat nota cantik. Stiker tambah lagi. Boleh kena beli. okay, Cikgu Julia boleh apa? Tapi mesti dia one lifetime lah bukan apa ni mandi. Itulah kan.
saya kan, saya dulu memang kedekut lah. Saya memang tak beli Max ni tau. Saya guna husband saya punya. So husband saya dia cikgu Max, so dia memang guna. So so apabila saya nak guna Max ni, saya akan guna iPad dia. Kedekut kan? So sampai satu masa sampai bila saya nak guna iPad dia kan, macam kelakar pula. So saya beli je lah. Sedangkan harganya RM12 saja, RM12.90. Okay, sebabnya memang kita akan gunalah eh. Ha. So macam inilah. Alright, so dah part 33. Cikgu juga ada soalan lagi ke nak tanya? Yang mungkin saya terlepas ke apa ke? Nak tahu lebih lanjut ke? Sekarang saya dah ada banyak stiker kak. Sementara kak bercakap ni saya lukis stiker sendiri. Terima kasih. Oh bagus. Untungnya pandai melukis. Orang pandai lukis untunglah. Okeylah. Cikgu Zila, saya dah berjaya gunakan equation tu. Terima kasih. Saya pun dah berjaya guna. Ya? Okey Cikgu Zila. Terima kasih Kak Zila. Rasa macam apa ni, tak sabar nak buat notan. Oh bagus-bagus. Apa ni Cikgu Zila? Ya? Saya nak tambah input sikit. Oh ya. Okey, untuk bila buat kata stiker tu, mungkin cikgu-cikgu boleh buat everything dekat keynote, lepas tu copy dia punya image tu, paste je dekat ni lah. Betul-betul. Okay. So maksudnya kita ambil image mana-mana yang kita nak. Tak pun shape yang ada tu pun kita apa ubah suai, kita copy je, kita groupkan. Kalau kita ada conteng kat shape tu, kita groupkan, lepas tu kita copy dan kita paste je. Dekat keynote kan? Kat keynote, okay. Buka eh. Aduh, buka. Buat double ni. Split screen. Dari keynote tu ke sini, simple je. Sebab saya keynote tu saya tak guna pun lagi. Bolehlah Ustaz guna keynote mengikut apa cadangan Ustaz Syakir. Kita buat stiker kat situ. split screen. Aku cuba buat split screen dengan keynote. Sekejap eh. Okay, dia lambat. Okay, akak ambil satu shape apa yang bumi earth tu kan. Lepas tu dengan shape bulatan. Sekalikan. Okay, mari kita buat. Okay, plus. Jap. Nak shape kan? Earth. Ambil shape. Okay, taya ni. Ambil earth. Ambil yang earth tu, lepas tu yang bulat warna biru, yang earth tu warna hijau. Lepas tu nak nampak efek dia tu, tukar dia punya apa? Dia punya border. Okay, ambil earth. Ambil earth satu, okay. Tukarkan dia warna hijau. Lepas tu bulat biasa warna biru. Warna apa ni dulu? Hijau dulu. Warna hijau tu. Hijau ni boleh? Hijau. Lepas tu tambah bulatan, shape bulatan. Warna biru. Letak dekat layer dekat belakang. Arrange. Turun belakang, groupkan dia. Dia tak boleh move to back. Sepatutnya boleh. Itulah dia. Sekejap. Alihkan dulu kot bulatan tu. Pulak telefon. Ni. Okay. Lepas tu groupkan dia. Kalau nak efek macam tulisan tu, mungkin dekat yang shape tu boleh ni. Ikutlah. Tulisan macam tak, macam dekat punya shape yang tu, tekan dekat border, dekat style. Untuk tu je. Style. Yang apa yang bumi tu, style. Apa tu border. Bolehlah tukar efek-efek dan nampakkan ni kan.
Nampak efek macam draw sendiri kan. Ah, so kan style banyak jenis kan. Ah, okay, okay. So kita boleh kita group kan. Sampai. Okey kak, group macam ni je daripada luar je, select all. Itulah. Dan group. Okey, copy. Nak masuk foto dulu, kena buat masuk foto dulu kan? Eh, tak payah, tak payah. Copy je terus. Tak payah, copy je. Copy. Terus boleh masuk dekat tu. Dekat kita punya notability. Ah, kalau kita nak drawing pun boleh juga. Kalau nak jimat speaker. Eh okey ni. Ah, alright right. So dah paste image ni, kita pun boleh juga apa? Kita teruslah simpan dia. Jejak eh. Kita dulu tak kalau kita nak simpan kat dia. Kat dalam speaker. Rasa tak boleh. Tak boleh kan? Tapi tak apa lah. Kita boleh je copy, paste kan. Ha, copy je banyak. So paste je. Ha. Alright, alright. Okay, thank you Ustaz Syakir. Ha, yeah. Cara yang okay, lebih kreatif lah kan. Ha, kita boleh reka. Alright. Thank you Ustaz Syakir. Ya, Ati? Dah jadi dah. Okay, alright. Ustaz Syakir ada lagi ke? Tak ada. So far yang tu je lah nampak. Okay, alright, alright. Thank you Ustaz Syakir. Alright, cikgu-cikgu saya ada lagi ke? Nak tanya lagi ke? Atau ada nak share apa-apa ke? Tak ada dah Kak Zila. Terima kasih sangat-sangat. Okay, thank you so much. Saya juga saya berjaya belajar nota Kak Zila. Dari tahun lepas lagi. Macam mana dia buat nota cantik-cantik ni? Dia sungguh lah. Nak tanya Kak. Ya? Nak tanya, kan kalau dia export kan, dia jadi form apa eh? Dia jadi PDF kan? Kalau daripada iPad ni. Oh, kita tak export tadi kan? Okay, kita share. Kita ambil other apps. Kita ambil kalau ini kalau kita nak PDF boleh, dia ada empat option lah. Notes, image ataupun RTF. Biasanya kalau akak buat PDF ataupun image lah. Kalau notes ni dia mesti notability format. User tu mesti ada notability. So kalau PDF, kita pergi format tu PDF and then kita on lah kalau ada recording ke apa ke. Page range kita pilih, kita nak yang mana. Macam buku teks tadi kan ada banyak muka surat kan. So kita select je yang kita nak eh. Jangan bagi pelajar kita, student kita satu buku teks tu eh. Sedangkan kita conteng satu line je eh. So kita select dulu. Okay, kemudian kita pergi share note. Okay, share note. So biasanya saya akan share terus ke Telegram pelajar atau kita nak save tempat lain pun boleh kat Dropbox ke, kat files ke. So kita share Telegram. Okay, saya share ke contohnya Kak Julia. So dia dapatlah. Okay, so PDF ni dia kecil kan. Dia punya dia tak adalah berat macam video tu. So okay lah, senang lah. Boleh lah, pelajar boleh access. Okay, dah dapat. Kak Julia dah dapat eh. Ha tu. Saya tengok yang cikgu tadi. Tadi tu kak. Yang tadi tu. Oh, saya awak buat orang lah. Dilik-dilik cepat. Oh, Dintas. Cikgu Atira pun ada share dengan saya. Amin. Sekejap saya tengok. Cikgu Atira share ni nota. Tadi saya test je jadi ke tak jadi yang suara. Tapi okey kan jadi eh? Dia memang terpisah eh Kak Zila, notes kita tu dengan yeah, suara recording bawah tu. Haa, ya, yeah, dia memang terpisah. Oh, okay. So, macam tu lah kalau kalau no problem boleh test je buat hari ini, jom kita belajar subtopik 4.1 fundamentals of. Saya pun kalau student tanya soalan kan, saya memang biasa, saya tak type.
sejarah tak lah. Saya akan buat ni apa voice message tu. Tu saya bagi kat student. Senang. So sampailah. Alright. Ada lagi tak? Okay, so dah 4:43. So saya harap cikgu-cikgu semua mendapat sedikit info lah pada saya. Saya pun sama juga dapat info, dapat info baru. Kita sama-sama sharing ni sebenarnya seronok juga eh. Kita dapat bertukar-tukar input. Okay, saya mohon maaf. Okay, untuk segala kekurangan yang punya kelemahan tu pada saya sendiri. Saya minta maaf kalau saya ada terlupa apa-apa. Kalau ada apa-apa soalan, cikgu boleh je tanya saya. Eh? Boleh je PM saya kat mana-mana lah. Okay, kat Telegram mana-mana. Terima kasih. So, harapnya kita boleh menjadikan bahan yang apa yang bermanfaat lah untuk belajar kita kan. Okay, zaman sekarang ni memang kita kena bahan yang dapat menarik perhatian pelajar kan. Sebab pelajar sekarang kan lebih advance pada kita. Tapi apapun sebenarnya PDPR ni banyak untung juga sebab kita boleh buat banyak bahan online dan kita bagi pada pelajar kita. Kan? Kalau hard copy tu saya tak rasa saya boleh bagi banyak macam yang saya buat ni pada pelajar saya. So hard copy kita kena print out, kita kena foto bagi pada 200 orang pelajar. Rasa kan? Tapi bila dengan nota macam ni, dengan warna-warni dia, kita boleh add kat dalam tu. So sebenarnya ini adalah baru PDPR kelas secara online ni. Alright, saya rasa itu saja. Saya ingin mengucapkan terima kasih banyak pada semua yang sudi bersama saya pada saat ini. Okay, rakan-rakan yang saya ada nampak kat sini yang saya kenal dan juga ada yang saya tak kenal semua. Terima kasih, salah perkenalan. Okay. Maaf ya kalau segala kekurangan. Okay, thank you semua. Thank you, thank you Zila. Okay, terima kasih Zila. Kalau nak tanya apa-apa boleh je kan, PM. Terima kasih Kak. Thank you Zila. Terima kasih. Hai. Jumpa di typing. Terima kasih Cikgu Zila. Terima kasih. Zila sepatutnya kena apa ni dengan Kak Aini, apa ni sijil sebagai apa ni penceramah hari ni. Apa dia? Sijil penceramah hari ni. Kena masuk PLC ni, PLC. PLC. Terima kasih Zila. Gila dekat Kak Zila. Okay, tanya recording letak kat mana ya? Oh, recording ni masuk dekat foto kan? Masuk kat foto. Dia masuk. Kan bukan recording untuk kelas ni ada letak kat mana-mana tak nak dia tengok balik. Oh, recording yang sini. Saya boleh masukkan dalam YouTube saya. Cikgu Farah, kawannya saya kat mana? Facebook ke? kita dekat yang apa Kemenes buat matrik baru ni. Apple class. Okay. Cikgu boleh tengok dekat saya punya YouTube channel lah. Nanti saya Nora Zil Aziz. Tak apa, nanti saya akan share kat dalam tu jugalah. Kat dalam grup Telegram KMNS ya. Okay, terima kasih. Okay, sama-sama. Thank you Zila. Assalamualaikum. Terima kasih Zila. Assalamualaikum. Thank you. Kak Zila beli kita ke? Kak Zila dah keluar. Thank you Kak Asma, Ustaz Syakir. Kak Sadah, thank you. Zila boleh tak nak tanya satu perkara? Boleh. Sebab apa, akak bila save tu dalam notability, dia macam bila nak buka balik, dia macam loading tau. Dia cakap iCloud loading. Lepas tu akak save semua dalam iPad. Kalau save dalam notability, iCloud mungkin iCloud tu dah penuh. So dia tak butuh nak ni. So kalau save dalam iPad tu mungkin storage dia besar lagi lah. Zila save dekat mana?
Macam akak tengok 259 banyak kan? Sebab saya campur. Ada dekat iCloud, ada dekat iPad je. Oh, okey. Okay. So iCloud saya beli. Oh. Okey. Saya boleh je. Thank you. Welcome. Thank you so much. Thank you.